Hai, Assalamualaikum, selamat pagi. Ya, bertemu lagi kita pada kali ini. So, hari ini 27 Mei 2020 bersama dengan 4 Syawal 1441 Hijrah. Hari ini merupakan hari yang ke-71 kita dalam Perintah Kawalan Pergerakan. Tapi sekarang kita dah masuk fasa bersyarat lah. So, hari ini aku cuti. Bukan cuti raya sebab tak boleh nak raya. So, hari ni aku nak pergi ke Lembaga Hasil Dalam Negeri, LHDN Jasin. Kemudian satu destinasi lagi aku nak ke Batu Berendam. Nak cuba servis motor aku sikit lah. Jadi ada beberapa perkara lah aku nak settlekan hari ni. So sambil-sambil itu, jomlah ikut aku, kita ke Jasin dan kita ke Batu Berendam. Kita round-round ya. Shalom. Okey, sekarang kita dah sampai LHDN Jasin. Okay, aku ada hal sikit nak settle sini lah. So, kita jumpa lepas ni tau. Bye. Tada. Okey, sekarang kita dah settle. Lebih kurang setengah jam lah untuk kurang. Okey, sekarang kita ke Batu Berendam pula ya. Nak pergi segi motor sikit lah. Motor ada masalah lah. Ada apalah, jom kita. Aku nak ke apa, Fook Motoring, Batu Berendam. Harap-harap dia boleh tolong settle lah masalah motor aku ni. Tengok. Aduh, dia dah keluar lah. Itu dia. Ramai betul yang beratur dekat pihak rakyat nak masuk. Alamak. Tengok.
Nanti spoiler ni kau ingat. Okey. Oh, ni dengan arm sekali kalau ni. Kalau yang itu saya tukar bagi yang tu dah ada hal. Kalau ni tak boleh dah. Okey. Buat body. Orang buka cuci nasi tak buka. Nasib baik tak buka Kalau buka ni wire putus masih. Oh, ini wire putus. Dah boleh putus. So nampak macam inilah masalah dia ni. Wire dah putus, tak tahulah macam mana boleh putus. Sebab sebelum ni aku tak pernah buka pun benda alah ni. Nak buka macam mana tak pandai kan. Okey, sekarang selesai, kita tengok check engine naik tak. Kita tunggu sekejap Macam okey je. Macam okey je, tak naik. Mulakan motor. Kita tengok boleh. Okey, alhamdulillah. Masalah yang selama ini menghantui aku dah selesai nampak gayanya. Kita tengok 2-3 hari lagi macam mana keadaan. Harap-harap dia tak naik lah check engine ni. Ada wayar putus. Mungkin disebabkan oleh ada mulut-mulut yang menggigit lah Tak tahulah apa, tercorok ke cencorik ke apa kan. So aku nak balik, ada tanggungjawab lain pula. Jadi kita jumpa di lain siaran Bye bye.